Oke, boleh nampak slide yang Cik paparkan nih? Boleh. Boleh. Tadi Cik boleh nampak siapa nama tadi ya? Amir loh. Amir ini siapa? Amir Ganu nih. Siapa? Syafizan. Bisa. Oh, oke. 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 Slide yang Cik paparkan adalah kita punya cost outline. Ya. Oke. Kita minggu ini adalah minggu ke di sini ada Cikgu Grace kan? Cikgu Grace kita minggu ke-7 lah. Ibu udah berapa ingat kita punya minggu nih? Oke, kita adalah minggu ke-7. Oke, jadi apa yang patut kamu sudah siapkan ataupun dalam proses penyiapan adalah project planning. Oke, apa project planning? Oke, kalau kita tengok di course outline nih, project management, schedule, the start and finish date. Design drawing on a piece of white paper. Four-dimensional design use cardboard. Okay. Kedua, prepare shop drawings based on design drawing after considering code requirement and presumable clearance for the desired design. Okay. Ketiga, produce a model of the design. Keempat, analyze design and overcome problem before fabrication. Kelima, flowchart, work breakdown structure, and Gantt chart. Okay. Dalam masa yang sama, budget for project, understanding of how fund will be utilized, bill of quantity, equipment, tools, and machinery. Oke. Kalau kamu perasan, Topen 2 nih kamu sudah buat. Betul nggak? Dalam masa yang sama. Betul nggak? Hello? Ada yang respon? Ya, Cikgu. Nah, sebab kamu sudah buat di 3 untuk amali 1. Untuk amali 1. Jadi itulah Cikgu buat. Tugasan tuh lebih kurang. Supaya sambil kamu buat amali, kamu telah menyiapkan kamu punya PTA. Oke, jadi apa yang kita mau tinggal di sini? Kamu sudah buat, oke. Kedua, kamu perlu buat desain. Oke. Perlu buat desain. Ketiga, kamu perlu buat Gantt chart. Jadi ada sudah proses kah buat desain dan buat Gantt chart? Halo, Mas Riaman sini yang respon, yang lain-lain bunyi jadi. Oke, jadi dalam masa yang sama kamu kena apa? Cikgu kena tukar. Cikgu mau tukar kita punya slide. Boleh nampak apa yang Cikgu paparkan ya? Boleh. Boleh. Oke. Ini contoh drawing ya. Drawing ini grup 2016. Kohort 2016 dorang si Faiz ya. Oke. Tengok macam mana dorang buat. Oke, ini dorang punya drawing. Oke. Lukisan isometrik. Kamu boleh nampak ah. Isometrik ini pandangan daripada sisi. Bukan sisi lah, dia pandangan daripada tepi. Tapi yang melihatkan tepi, depan dan belakang. Oke. Tepi, depan dan atas. Oke, ini pandangan isometrik. Ini adalah pandangan wajib yang kamu perlu simpan di dalam kamu punya PTA nanti. Kan jadi mulai sekarang kamu perlu desain soal drawing. Oke, itulah kamu kelas AutoCAD, kamu jangan main-main lah. Kamu kena belajar lah bagaimana drawing nih. Oke, tidak semestinya guna AutoCAD. Apa yang pandai selain AutoCAD, kita ada Autodesk, kita ada SolidWorks, kita ada apa nih? CAD-CAM, banyak kita punya 3D. Ini namanya adalah 3D drawing ataupun lukisan 3D. Kan lukisan 3D, kamu buatlah macam mana yang kamu guna Google SketchUp kah, kamu guna apa
apa-apa aplikasi pun, yang penting boleh buat 3D drawing. Boleh Pak Sakat ya? Iya. Boleh ya? Boleh. Kejap ah. Oke. Kejap. Oke, lepas kamu sudah buat 3D drawing, kan kamu perlu buat pandangan atas, pandangan tepi, dan pandangan bawah. Seperti inilah. Boleh nampak di paparan ya. Boleh. Ini senang ya. Bila kamu sudah buat begini, kita akan buat dia pandangan atas. Kita tinggal tarik-tarik ya. Tepi, atas, dan isometrik. Semua adalah dalam sini. Apa? Coba 1 menit kan? 1 menit sekejap. Oke. Jadi saat ini ada masalah untuk drawing. Tiada. Oke, jadi oke. Oke. Ini contohnya. Drawing yang baik adalah kita sertakan sekali dia punya ukurannya. Panjang, lebar, dan tinggi. Seperti pada gambar ini. Oke, boleh ya? Boleh nampak gambar aja nih. Nampak. Oke. Hari ini kita cuma tengok-tengok simbas lalu lah. Gambar aja, macam mana. Oke, itu saja. Oke, dan terakhir yang cikgu mau bincang dengan kamu, skema pemarkahan ya. Skema pemarkahan. Jadi kamu boleh tengok macam mana cikgu nilai kamu punya tugasan. Oke, ada dipaparkan kan sudah? Nampak? Ada. Nampak. Oke, sekejap cikgu. Kita go terus satu-satu. Apa sini kumpulan yang belum ada? Kita ada berapa kumpulan? 3 darab 5, lebih kurang 15 kan kumpulan. 5 kumpulan kan? Apa sih yang tidak? Group
Erika ada, wakil. Mas Riaman ada. Ya. Grup Rizwan ada 3. Hafizan 4. Fakli 5. Edman nggak tidak Edman? Ya, Edmund dan Edmund. Esther ada sini Esther. Esther ini ada kan? Ada HD. Oke, cantik. Oke. Jadi kamu tengok paparkan dan kamu macam mana pemarkahan tuh supaya kamu nampak. Oke. Oke. Skema pemarkahan. Oke. Ini adalah kamu punya pengenalan kan. Jadi daripada pemarkahan nih, kamu tengok adakah kamu mencapai piawaian marka nih. Oke, menunjukkan kepentingan. Jadi dalam kamu punya project tuh, nampakkanlah kamu punya apa? Kepentingan project tuh. Kan contohnya project si Adam kan? Adam Jit untuk bukan grinder. Apa Rizwan kamu punya project? Adam? Ragum. Ragum. Untuk tunjukkan kamu punya nampak apa? Tunjukkan dalam bentuk ayat lah kamu punya kepentingan project nih. Oke. Lepas itu dia punya rumusan pernyataan masalah, nampakkanlah benda tu bermasalah kan. Kalau kamu buat ayat simple saja tidak dinampakkan, maksudnya sini tidak markah. Benda ini cukupkan bagi kamu walaupun ini maksudnya tidak boleh bagi kan, cukup bagi kamu supaya kamu nampak macam mana kamu boleh isi kamu punya PTA ikut markah nih kan? Objektif skop kajian. Oke. Itu pertama. Kedua, literature review. Masukkan kajian-kajian lepas. Kan? Sumber-sumber teknikal, sumber-sumber lain. Dan juga menyatakan latar belakang project lah. Sebab macam cikgu cerita sebelum ni, cikgu bagi tahu literature review itu adalah menyokong project kita. Kan? Macam mana kajian sebelum ini jadikan sebagai kita punya project. Kita bukan copy, tapi kita ambil orang punya reference sebagai kita punya tajuk. Kan kumpul-kumpul ambil idea dari 5-6 orang, jadikan kita punya tajuk lah. Boleh setakat nih. Bab 1, bab 2. Boleh? Boleh. Oke. Lepas kita habis ini kita akan go through lah setiap kumpulan apa kamu punya masalah. Oke. Bab ketiga metodologi. Oke. Kita akan mulai metodologi minggu hadapan. Kan jadi kalau boleh drawing sama cartagan tu boleh siap lah dalam minggu ni dan minggu depan. Kamu start apa? Cari idea macam mana buat drawing kamu, macam mana buat cartagan supaya akhir nanti kamu akan banyak masa untuk edit kan. Oke, 3 menerangkan reka bentuk. Oke. Ikut contoh sebelum ni, cikgu ada bagi contoh. Oke, kaedah carta alir, oke. Follow saja contoh-contoh sebelum ni. Macam mana orang buat. Oke. Cost project kah? Naraikan cost project, rancangan, jangkaan, rujukan. Tengok rujukan. Rujukan bersesuaian dengan tajuk project. Oke, banyak kumpulan sebelum ni orang jadi apa? Rujukan yang Wikipedia, Google, nah itu tak boleh ya. Rujukan mestilah rujukan yang sahih lah. Journal, okay. Final year project, pakai rujukan itu. Jangan rujukan yang sembarang-sembarang. Okay. Minimal rujukan adalah 6. Tapi cikgu kalau boleh, cikgu mau kamu punya tajuk, kamu punya PTA, biar minimum 10. Supaya lebih bernilai lah. Dan cikgu akan bagi kamu panduan penulisan. Jadi cikgu akan upload dalam grup lah. Oke, jadi di akhir nanti, kita akan buat pembentangan.
kan, pembentangan. Jadi cikgu tahun ni cikgu mau buat kelainan lah. Kan kalau boleh cikgu nak mau cikgu-cikgu bengkel yang buat apa? Cikgu-cikgu bengkel yang tengok kamu bentang. Cikgu mau jemput pencara luar daripada KB. Cikgu akan jemput pencara luar untuk lihat kamu membentang macam mana. Kan mungkin kita membentang online ke? Kan bentang online. Jadi kamu pastikan lebih baik lah. Kan ini sebagai cabaran untuk kamu lah. Kan persembahan, personality, macam mana kamu punya slide, kan kamu atur supaya kamu boleh bentang dengan baik. Dan akhir sekali kemahiran menjawab. Kan apa yang kamu type, mestilah kamu tahu apa yang kamu type kan. Jadi kalau nak tanya, kamu boleh jawab. Okey. Ada apa-apa soalan? Hello. Ini sih. Hello. Okay, mungkin kita boleh go through setiap kumpulan. Mungkin start daripada siapa? Grup si Irfan lah. Apa feedback, perkembangan, ada masalah kah? Tiada juga cikgu. Tidak? Ya, dia tugasan individu sekarang. Setakat ni macam apa? Grup si Irfan sama si Mas Riaman yang leading lah setakat ni saya tengok. Banyak apa? Banyak sudah dorang buat lah, kan? Tadi good job lah. Untuk yang lain-lain tolong buat ah. Okey, grup yang lain. Grup yang lain ada apa-apa? Siapa lagi sini ada sini ya? Cikgu kena. Tengok cikgu Grace bilang jangan lemas kamu. Jangan lemas semua ni. Grup Izul. Gimana Izul? Ada apa-apa perkembangan? Yo Izul, Rizwan, Adam. Pasal apa sih Go? Perkembangan kamu punya PTA? Ada apa-apa perkembangan? Siap sudah tuh bab 1, 2, 3. Oke, cantik. Nanti cikgu cek lah kamu punya PTA. Oke, jadi itu perkembangan yang sangat baik lah. Tolong fokus kepada drawing lah. Drawing dan juga catagan. Begitu juga. Ada mau edit lagi sedikit tuh cikgu. Oke, ngam dapat. Sekarang kita minggu ke-7 Maksudnya kita sudah separuh. Kita sudah separuh SEM. Kan jadi sepatutnya memang minggu ke-13 ke-14 kita sudah membentang. Kan? Jadi pastikan sebelum itu kita sudah perfect lah. Kan? 1 2 3 kita sudah siap. Kan? Jadi nanti buka sekolah tinggal kita cantik-cantik buat slide saya tinggal buat slide. Kalau sudah free minggu ke-12 ke-13 kita boleh start sudah welding. Order barang kan. Jadi SEM depan kamu mau relax. So, cikgu kongsi lah semester sebelum ni. SEM 2 barulah buat 1 2 3 4 5 bab baru mau welding, macam mana kamu punya subjek lain lagi kan. Jadi tahun ni cikgu mau kamu ubah. SEM ni siap sudah 1 2 3, SEM depan tinggal 4 5 dan welding. Jadi banyak masa kamu punya banyak masa untuk kamu kasih perfect lah kamu punya penulisan. Okey, 2 grup sudah. Grup Erika, siapa lagi? Stanley. Ya cikgu. Ada Kami apa-apa? punya cikgu bab 1 sudah. Tapi bab 1 tu ada mau dikasih betul lagi sedikit. On the way pergi bab 2. Okey, ngam. 3 sikit-sikit baru buat. Okey. Dalam semua bab ni paling susah bab 2 bab rujukan. Jadi kalau cikgu cadangkan kamu buat dulu bab 1 dan bab 3. Bab 2 kasih tinggal. Bab 3 tengok si Irfan punya tajuk, Irfan punya PTA, bab 2 memang banyak salah. Bukan salah salah rujukan. Cara penulisan rujukan tu kurang tepat. Kan? Jadi dia kena kejap cikgu cari contoh. Cari contoh untuk tunjukkan dan kamu.
Mana soalnya? Sebab kita menggunakan apa style. Oke, apa style. Jadi APA style. Jadi dia rujukan bukan sembarang ah. Dia rujukan memang ada rujukan yang khas. Oke. Kita tunjukkan kejap mana nih. Oke, kejap ah. Oke, kita tunjukkan cara macam mana kamu buat bab 2. Oke. Beritahu cikgu kalau kamu nampak slide nih. Nampak. Oke, macam mana cara kamu supaya mudah untuk buat bab 2? Pertama adalah kamu buat jadwal. Buat jadwal begini, oke. Tajuk kamu, nomor, oke, tengok. Ini adalah contoh daripada Cikgu Sofian punya tajuk master, tapi janganlah kamu buat macam begini. Ini susah. Tengok dia punya rujukan pun ada 43 rujukan dia buat. Kamu cikgu mau 10 saja, kan? Mustahil Anda dapat. Okay. Cara buat Cara buat rujukan lah. Kamu kena mula dengan begini. Okay. Pertama adalah nama, ini bahasa Inggris lah. Kamu mau guna ini pun boleh. Nama pengkaji, researcher. Okay. Kedua, tujuan. Ketiga, testing required ataupun ujian yang diperlukan. Keempat, eksperimen, proses. Kelima, hasil. Keenam, remarks. Okay. Jadi, ikut kamu punya tajuk. Contoh ini adalah tajuk Cikgu Sofian ni adalah tentang kalis peluru. Kalis peluru. Kan? Jadi, carilah di Google kan. Tapi pastikan jurnal kan. Pastikan jurnal ataupun kajian-kajian yang memang yang sahih lah kan. Jadi tengok begini kan. Huaxing Yang Wu PN Liu 1997. Okay. Apa dia punya tujuan? Okay. Tujuan kalis peluru ini adalah untuk mengira dan buat ujian hitting force kan, ataupun daya tekanan lah kan, lebih kurang. Okay. Apa peralatan yang diperlukan? Apa eksperimennya? Kamu buat begini. Setelah kamu buat begini, akan mudah kamu masukkan dalam kamu punya penulisan kan. Ini nih boleh nampak yang cikgu highlight nih, boleh nampak yang cikgu highlight Boleh. kan. Tian Tao Peng Geng and Jan Chun 2012 ini akan masuk dalam kamu punya penulisan. Contoh kita tengok contoh Cikgu Sofian sini. Okey. Dia ada dua cara. Salah satu kamu akan buat begini, numbering. Kan numbering contohlah. Ada mengatakan kalis peluru ini adalah menggunakan polyurethane. Kan? Jangan tulis namanya sini. Terus tulis numbering. They conclude, mereka mengatakan kalis peluru ini adalah menggunakan polyurethane. Terus buat numbering 8. Boleh juga. Boleh. Boleh juga. Jadi dari kamu lah kamu mau guna yang mana. Tapi cikgu lebih suka kamu guna numbering supaya kuranglah kesalahan. Kan? Kurang kesalahan. Okey? Boleh? Boleh sangat ni? Hello? Boleh. Okay. Dan next group si Fakli sama Alip, ada apa-apa? Ada apa-apa feedback ataupun mau tambah ke? Masalah ke? Penulisan atau apa-apa yang boleh dikongsi? Hello, Fakli, Alip. Si bab 1 lagi cikgu. Ya, teruskan usaha lagi lah kan. Jangan kena rajin sikit lah. Siapkan sampai bab 3.
Boleh kan Pak Alif? Boleh cikgu. Ya, cantik. Yang penting ada drawing kan, lakar-lakar drawing sambil apa yang ada laptop, kamu bolehlah start belajar AutoCAD. Penting tuh AutoCAD. Oke, posting semua, Gantt chart itu cikgu mau tengok lah kan. Kalau boleh cikgu mau tengok Gantt chart minggu hadapan. Semua tolong buat. Salah enggak apa. Yang penting buat dulu kan. Kita try bincang. Cartagan lah. Oke, grup seterusnya, grup Capizan. Capizan dengan cikgu. si apa? Caruan. Masih Capizan. bab 1 cikgu. Oke. Kamu jig bahkan? Jig dah. Ya. Bukan. Kami mau buat tajuk cikgu. Tajuk apa tuh? Yang Caruan dia mau buat itu juga yang hitting tuh. Oke, yang penting Apa tuh? Yang oven tuh. oh. Itu tidak masalah. Yang hari itu tidak ada langgar kan sama kumpulan lain. Oke. Kalau yang penting kamu punya supervisor tahu siapa supervisor kamu? Cikgu Harun kah? Cikgu Syafiq. Cikgu Cikgu Syafiq kan pindah sudah cikgu. Kamu Cikgu Syafiq kah? Cikgu Iya. Sumpan. Biar betul. Iya cikgu. Nanti Cikgu cek balik. Oke. Nanti Cikgu cek balik kamu punya grup. Pastikan yang lain pun grup apa? Jangan apa? Tanpa melalui supervisor kan. Walaupun kamu begitu cikgu kami buat tajuk ini. Oke. Pastikan juga supervisor kamu tahulah apa yang kamu buat. Kan? Ya. Nanti cikgu cek balik Capizan apa orang punya tajuk apa siapa supervisor orang. Oke, siapa lagi si Edmund tidak kan? Edmund sama si Mirza. Ini grup Cikgu Risau nih. Ada siapa sini wakil? Stanley. Macam mana si Edmund punya proses? Ada Stanley sini? Luar saja. Luar? Oke, tak apalah. Jadi mungkin Cikgu harap kamu siapkan yang punya tajuk nih kan, ikut tempo masa kita supaya tidak susah di belakang hari. Mungkin oke. Cikgu Chris ada apa-apa mau tambah? Tidak juga lah setakat ini. Oke. Jadi saya tamatkan kelas lah kan. Oke, jadi besok kita akan ada kelas lagi jam 8 malam lah. DMB 3113. Oke, tolong siapkan amali kamu kan. Amali kamu adalah kos kan. Kalau kamu buat amali itu siaplah PTA kamu kan. Cikgu sudah setting supaya kamu mudah kan. Buat kamu punya costing kan, costing sub nanti buka sekolah nanti cikgu akan ambil kamu punya costing ini, cikgu akan order. Kalau kamu sembarang isi sembarang lah kan, barang akan sampai kan. Pastikan barang tuh barang yang kamu perlukan. Dalam masa yang sama kamu punya DMB 3113 akan siap lah kan. Besok kita akan ceritalah tentang costing dan juga kita akan cerita tentang kamu punya quiz kan. Quiz tolong siapkan, cikgu sudah bagi di Google Classroom. Tarik hantar adalah hari Jumat kan, sebab cikgu mau key in markah supaya tidak masalah di belakang hari lah. Oke, jadi rasanya itu saja. Hampir 40 menit kita kelas hari ini. Ada apa-apa soalan sebelum kita tamatkan? Tidak juga. Oke. Ada cikgu. Tidak. Oke, terima kasih kerana hadir kan. Harap ada sedikit info lah yang cikgu berikan hari ini yang untuk kamu punya PTA kan. Nanti cikgu akan bagi panduan PTA dan pemarkahan. Tolong baca semua supaya memudahkan kamu macam mana penulisan, macam mana markah. Kamu boleh fokus di sana. Oke, kalau tidak apa-apa kan? Irfan, Rizwan, oke ya? Semua? Oke, ya. Oke, kalau tidak apa-apa. Oke, sekian, terima kasih semua. Sama cikgu. Oke, terima kasih.